Ya, Alhamdulillah tiba masanya untuk kita mengikuti segmen tazkirah seperti yang kita berikan di awal tadi. Berketepatan juga kita akan bakal menyambut sambutan Hari Guru. Jadi ini yang akan kita bawakan dalam segmen tazkirah, iaitu bertajuk Guru Tanpa Mereka Siapa Kita, ya. Alhamdulillah. Dan kalau kita ingin mengetahui lebih jelas lagi, Ustaz, tentunya ya, tetamu kita yang boleh Ustazah akan sama-sama mengungsikan. Dan kalau daripada kita ni sendiri, bila kita ni bercakap mengenai dengan guru ini, guru pertama kita adalah kedua orang tua kita ni. Betul. Dan juga guru kedua kita adalah para guru yang mendidik dan mengajar kita ni di sekolah. Ya. Tapi masa kita ni, kalau kita ni lihat, masa kita ni sebenarnya banyak bersama para guru. Ya. Sedangkan kita, apa yang dapat kita ni lihat, kita ni bersekolah ataupun menghadiri persekolahan di awal pagi, kemudian di sebelah tengah hari. Jadi pagi petang kita ni akan bersama para guru. Memang berlainan. Jadi masa kita ni sebenarnya para pelajar ini banyak bersama guru-guru kita ni. Jadi kita ni mengucapkan tahniah dan juga syabas dengan kesabaran para guru mendidik anak bangsanya, memberikan akhlak yang baik dan juga pendidikan yang sangat mantap kepada anak didiknya. Ya, Alhamdulillah. Jadi bersama dengan kita pada pagi ini bersama dengan Yang Mulia Ustazah Siti Juhaidah binti Haji Bujang, merupakan pegawai UGAMA. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Ustazah, pagi ini sihat ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lama tidak berjumpa dengan Ustazah. Betul. Itulah. Ya, jadi ini yang sangat penting untuk kita berikan berkenaan dengan guru. Maklum saja seperti yang kita nyatakan tadi, kita akan bakal menyambut sambutan Hari Guru setiap tahun pada 23 September. Jadi tanpa buang masa, mungkin daripada Ustazah sendiri sebagai mukadimah ni, Ustazah, tajuk kita pada hari ini, jadi kita persilakan kepada Yang Mulia Ustazah untuk berkongsi berkenaan tajuk kita pada pagi ini. Silakan. Okey, terima kasih Mahira dan Hayatul. Dan para penonton yang saya hormati sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'. Alhamdulillah, bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala, kita ni bakal lagi untuk meraihkan sambutan Hari Guru pada hari Sabtuan ya, yang mana insya-Allah kita ni akan meraihkan guru-guru yang memang berjasa, yang sudah memang banyak menabur bakti kepada anak didik bangsa. Jadi alhamdulillah, bersyukur kehadrat Allah. Allah bagi peluang lagi kita ni untuk meraihkan sambutan Hari Guru. Jadi bertepatanlah dengan sambutan ini, ingin juga mengongsikan sebenarnya guru ni tanpa mereka siapalah kita. Memang guru ni adalah orang yang disanjungi, yang disanjung mulia. Artinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun turut memuliakan guru, yang mana ada dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada mengatakan bahawa barang siapa yang memuliakan orang alim, yakni guru, maka dia memuliakanku. Dan jika dia memuliakanku, maka dia juga memuliakan Allah. Dan apabila dia memuliakan Allah, maka tempat kembalinya adalah syurga. Jadi subhanallah, begitu indahnya hadis tersebut, yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyanjung tinggi martabat seorang guru ni. Jadi kalau tanpa guru, siapalah kita ni? Tanpa guru, macam mana masa depan kita ni? Tanpa guru, macam mana dengan akhlak kita ni? Dan juga tanpa guru, macam mana kita ni kan mencapai keridaan Allah Subhanahu wa taala? Macam mana juga kita ni kan mengenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanpa pengajaran daripada seorang guru. Jadi subhanallah, guru ni begitu hebat sekali ya. Kalau diikutkan memang paling hebat. Yang mana di antara semua profession yang ada di dunia ni, semuanya bermula dari guru. Macam Puan Mahira, Puan Hayatul, memang dari guru. Jadi dengan ilmu daripada guru itu kita ni dapat berdiri pada hari ini. Maksudnya kejayaan yang kita ni miliki itu daripada seorang guru. Jadi inilah begitu indahnya
tanpa guru ni siapalah kita ni. Jadi itulah yang dapat saya bagi mukadimahnya. Ya, alhamdulillah. Itulah ya, sebenarnya ilmuwan ni adalah pelita yang pelita hidup kita ni yang sangat penting dan juga ni kita ni berguna dalam kehidupan ketanian ya. Dengan ilmuwan ni jonya kita ni dapat membantu kita berjaya di dunia dan juga akhirat. Ya. Tadi baru mukadimahnya, tapi juga kita ni kan ingin mengetahui isi kandungan segmen tazkirah kita ni yang dibawakan pada hari ini. Tanpa mereka ni siapalah kita ni ya, itu guru. Jadi siapa sebenarnya guru ini? Okey, alhamdulillah, terima kasih mengenai guruan ya, siapakah guruan ni sebenarnya? Tapi yang mengikut yang Puan Hayatul tadi katakan, guruan ni sebenarnya siapa saja pun boleh. Hatta kalau kita ni belajar memasak daripada ibu kita ni itu pun sudah dikira sebagai guru kita ni. Ibu kita ni itu guru kita ni sebenarnya, yang mengajar kita ni memasak. Dari belajar itu maka kita ni pandai. Maka sebenarnya luruslah yang tadi dikatakan, guru kita ni yang pertama sekali adalah indung kita ni. Mereka lah yang mendidik kita ni yang awal sekali, mengajar kita ni berjalan ataupun mengajar kita ni belajar membaca, menulis dan sebagainya. Mereka yang sebenarnya guru kita ni yang pertama, yang perlu kita ni benar-benar berbakti kepada mereka. Sebab itulah dalam ajaran agama Islam ada menyuruh berbuat baik kepada ibu bapa, sebab mereka itulah guru kita ni yang paling-paling awal sekali. Tapi bukan bermaksud guru di sekolah itu bukan bukan guru kita ni, maksudnya memang masih saja guru kita ni dan ia adalah indung kita ni yang kedua. Jadi memang kalau kita ni belajar itu pastikan minta restu daripada mereka, minta keberkatan daripada mereka, sebab dengan restu dan juga dengan keberkatan daripada mereka ni, daripada ibu bapa, daripada guru, insya-Allah kita ni akan selamat dunia akhirat. Maksudnya sana kita ni dapat kejayaan, kejayaan di dunia dan juga kejayaan yang hakiki, iaitu di akhirat sana. Kerana mereka anitah penunjuk jalan, mereka anitah yang mendidik kita ni, yang menjadikan kita ni manusia. Boleh jelas menjadikan kita ni daripada seorang yang mungkin bukan manusia, maksudnya sana tu orang yang biasa-biasa, yang mungkin akhlaknya kurang sedikit, tapi dengan adanya pengajaran daripada indung, daripada guru, maka insya-Allah membentuk seseorang yang berakhlak yang lebih mulia, seperti mana mengikut teladan, contoh teladan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, alhamdulillah, itulah ya sedikit sebanyak penerangan berkenaan dengan siapa sebenarnya guruan ni. Itulah kalau kita memperkatakan tentang ilmu pendidikan ni ya, atau jadi memang guruan ni lah antara golongan yang amat penting dan juga bertanggungjawablah dalam menyampaikan ya, dan juga mengajar dan juga memperkaya para pelajar. Seperti itu dinyatakan tadi, tanpa guruan ni memang berketepatan juga dengan topik kita. Siapalah kita ni sebenarnya ya. Jadi kalau kita melihat agama Islam juga memandang guru dengan martabat yang tinggi ya. Jadi mungkin Ustazah boleh menghuraikan. Okey, alhamdulillah, terima kasih Mahirah. Okey, alhamdulillah. Memang agama Islam memandang guru ini dengan martabat yang tinggi. Bukan bermaksud profesi yang lain itu indah, tapi inilah sebenarnya kedudukan guru itu sangat tinggi. Cuba kita ni lihat, kalau kita ni lihat guru itu kalaunya pincin, masih saja dipanggil sebagai seorang cigu, masih saja dikenang jasanya, masih saja ada anak-anak muridnya macam bertanya khabar kepadanya. Jadi subhanallah, inilah yang mana memang sepatutnya kita ni terapkanlah dalam budaya kita ni, dalam orang-orang kita ni, memang saling mendoakan, itu yang paling penting. Doakan guru kita ni itu seperti mana kita ni mendoakan indung kita ni, yang mana kebaikan itu insya-Allah, kalau kita ni mendoakan kebaikan buat orang lain, insya-Allah ianya akan memantulkan kita ni balik. Jadi memang martabat seorang guru ni sangat tinggi ya, yang mana ada dalam hadis yang diriwayatkan oleh At-Tirmizi, yang mana berbunyi sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innad dala 'alal khair kafa'ilih, iaitu yang bermaksud siapa yang menunjuk kebaikan maka baginya pahala seperti orang yang melakukannya. Subhanallah. Jadi inilah kalau kita ni lihat guru, sudah pasti ia akan mengajar kebaikan. Ia pasti akan mengajar yang mana
perkara itu memang akan membawa kita ni kepada keredaan Allah Subhanahu Wa Taala, dan juga yang membawa kepada keredaan ibu bapa, dan juga keredaan darinya juga. Maksudnya memang guru-guru ni kalau yang mengajar walaupun usul-usulnya mengajar memasak itu macam itu hanya duniawi, tapi sebenarnya apabila guru itu mengajar menerapkan lagi ya, kalau cara memasak ni ikut seperti mana yang sunnahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya di sana kalau masa memasak itu jangan kosong, maksudnya perbanyakkan berzikir. Itulah di antara contohnya yang mana ajaran agama Islam ada mengajarkan semasa memasak itu. Jadi inilah apabila diterapkan sesuatu yang duniawi dengan ukhrawi, dengan yang beragama, jadi insya-Allah perkara ini kalau sentiasa dilakukannya sampai akhir hayatnya, maka insya-Allah pahala itu akan berjalan. Pahala itu akan mengalir. Kalau tak sekiranya setelah guru itu meninggal dunia pun, dan apabila anak muridnya tu masih saja melakukan seperti mana apa yang diajarkannya, maka insya-Allah pahala itu saja akan tetap mengalir. Jadi inilah sebenarnya yang perlu kita ni kalau boleh rebuti. Walaupun profession kita ni bukan guru, tapi kita ni masih saja boleh untuk merebut pahala yang mengalir ni. Dan juga inilah sebabnya kenapa agama Islam meninggikan darjat seorang guru, kerana inilah, kerana pahalanya yang mengalir apabila anak murid melakukan seperti mana apa yang disuruh oleh guru. Jadi subhanallah, sebab itulah kalau kita ni lihat menjadi guru ni kadang-kadang memanglah kadang terdetik dalam hati. Ya Allah, begitu susahnya jadi guru. Betul. Begitu banyak cabaran menjadi guru ni. Ngalih dengan begitu banyak komitmen, pengorbanan, kewangan pun kadang-kadang keluar sanggup kerana guru ni memang ia indahkan berkira dengan anak muridnya. Selaginya anak muridnya ni pandainya, selagi anak muridnya ni berjayanya, dah apanya akan kukorbankan segalanya untuk mereka. Jadi subhanallah, anitah sebabnya kita ni sebagai anak didik, sebagai anak murid, sebab itulah kita ni mesti kenang-kenang jasa mereka ni. Jasa mereka ni sungguh besar. Sebab itulah kita ni disuruh juga menghormati guru. Inilah sebenarnya sebab agama Islam memandang guru ni dengan martabat yang tinggi. Jadi mudah-mudahan terungkailah apa yang saya cuba sampaikan. Dan juga ya, kita ingin mengetahui bagaimana sebenarnya cara kita ni sebagai anak didik membalas jasa para guru. Okey, alhamdulillah. Memangnya kalau kita ni lihat kalau di sekolah-sekolah mungkin masa zaman kita ni akan cuba bagi hadiah. Betul. Iskinya kalau 23 September anak-anak kan bagi hadiah. Sebagai satu penghargaan. Kira menggembirakan hati guru, maka menyenangkan hatinya, insya-Allah. Hatinya akan mengajar anak-anak kita ni pun ataupun diri kita ni pun akan senang. Betul. Jadi inilah di antaranya juga itu secara yang kita ni nampak zahirnya, dan juga di antara lain macam mana kita ni kan mengenang jasa bisdurang ni dengan banyak-banyak mendoakan mereka. Ini memang kalau kita ni berdoa selepas solat fardu itu, sembahyang fardu itu, selitkanlah doa untuk kepada guru-guru yang pernah mengajar kita ni, guru-guru yang masih saja mengajar kita ni, ataupun guru-guru yang sudah pergi menghadap ilahi. Jadi inilah semua sekali masukkan dia doa itu, indah rugi tu kalau kita ni mendoakan guru-guru kita ni, insya-Allah mudah-mudahan dengan doa yang kita ni doakan kepada guru kita ni doakan kesejahteraannya, doakan keafiatannya, insya-Allah mudah-mudahan Allah sampaikan, Allah makbulkan doa kita ni. Jadi inilah juga jangan juga lupa dalam mendoakan itu, doakan mereka supaya mereka termasuk di dalam kalangan orang yang soleh dan soleha, para as-salihin. Dan juga kalau boleh doakan juga masukkan
guru-guru kami itu semua ke dalam syurga. Inilah dan juga di antara lain kalau yang masih ketani ingatkan guru ketani tua, kalau biasanya lah kalau ketani zaman sekolah atau guru-guru yang kalau dikatakan garang itu tu yang paling ketani ingat tapi bukan bermaksud yang indah garang itu indah ingat tapi inilah garang kaya indah kaya tetap saja doakan kebaikan untuknya. Dan juga kalau berjumpa dengan guru, kalau ketani macam Batah sudah indah jumpa dengan guru ketani itu, maka tanyakan khabar mereka. Kadang kalau kita ni tahu guru kita ni ada yang sakit, ada yang kurang sehat, tapi kita ni tahu, kita ni keep in touch dengannya, cuba try untuk bertelefon dengannya, tanyakan khabarnya, agar kita ni dapat menyenangkan hatinya, supaya dengan ingatan kita ni sebagai anak murid mengenang jasanya tu, dan kemudian lagi kita didoakan kesehatannya, insya-Allah. Mudah-mudahan dengan cara itu kita ni sudah membahagiakan guru kita ni. Memang kalau diikutkan membalas jasa ni, indah kita ni mampu. Indah kita ni mampu untuk membalas jasa guru ni. Sama seperti dengan membalas jasa kedua ibu bapa. Walaupun sebanyak mana pun kita ni rasa kita ni sudah lakukan, tapi sebenarnya belum saja dapat melangsaikan apa-apa pun pengorbanan yang mereka lakukan terhadap diri kita ni. Jadi inilah mintalah kepada Allah, kita ni membalas jasa mereka, minta kepada Allah, minta kerahmatan, minta keafiatan, minta kesejahteraan kepada indung kita ni dan juga kepada guru kita ni. Jadi mudah-mudahan dapat menjawab dengan di antara cara-cara membalas jasa guru ni. Ya, alhamdulillah. Jadi itulah sebenarnya guru-guru ni mereka bukannya mengharapkan balasan dari segi material semata-mata kan. Tapi itulah sebenarnya mereka ingin menyaksikan anak-anak yang telah pun mereka didik ini akan dapat berjaya sampai ke Menara Gading ini katanya. Alhamdulillah. Jadi ini juga turut kita terapkan juga dari segi ilmu, dari segi duniawi, dan juga yang penting sekali adalah ukhrawi. Itulah peranan yang penting daripada seorang guru. Memang besar tanya kita ni dan sangatlah berat untuk mereka cuba untuk memperkayakan dan juga untuk menerapkan dan juga menyampaikan ilmu yang bermanfaat kepada anak-anak didik. Memang kalau saya sendiri pun kalau guru-guru yang mungkin di peringkat sekolah rendah memang agak mencabar satu, dan juga yang kedua memang kita jarang untuk kita dapat berhubung barangkali maklum saja kan masih lagi kecil, jadi mungkin lepas kita ni darjah 6 jadi kita mungkin akan lost contact ni kata ni selepas satu tapi itulah kita ni apabila sudah kita dewasa ni, kalau ada terjumpa lah barangkali terserempak guru-guru tu itulah kesempatan kita ni kan tanya khabarnya, betul. Tanyalah apa yang kebaikan yang ia lakukan itu. Kita ni kadang-kadang mengulang balik tu kisah lama itu. Cikgu ingat kita cikgu macam mana. Betul sekali. Kadang-kadang guru-guru ni memang mereka tidak akan mengenal pasti kita ni, ingat kita ni ingat semua. Tapi ada yang semua. Lalunya pengalaman lah mungkin Ustazah mengajar. Siapa anak murid yang Ustazah selalu ingat? Yang mempunyai karakter macam mana? Itu memanglah sudah tentu yang kadang-kadang kalau karakternya yang kadang selalu ditegur itu memang mudah kita ni ingat tu. Tapi dalam masa yang sama yang karakter yang baik ni, yang mendengar kata ni lebih menyenangkan hati. Tapi walaupun macam itu tetap saja ni tah cabarannya. So kita ni tah yang guru ni tah yang perlu kita ni yang perlu mengawal benda ni sebenarnya. Itulah cabarannya sebenarnya. Kalau kita ni lihat kalau ibu bapa untuk mendidik anak mereka di rumah, misal kata mempunyai anak 4, 5, jadi boleh sebenarnya kita ni kawal. Tapi bagaimana sebenarnya para guru ni yang mereka berhadapan dengan jumlah anak mereka itu yang ramai, jadi mengawal perasaan dengan pembelajaran ataupun didikan dan sebagainya. Kalau orang tadi memang betul lah, kalau tidak cukup ilmu di dada, jangankan cuba-cuba. Tapi kalau Ustazah sendiri, bagaimana sebenarnya mengawal kesabaran dalam mendidik
anak murid tadi? Okey, alhamdulillah. Memang mengawal kesabaran dalam mendidik anak murid tadi. Ingat sajalah innallaha ma'as sabirin. Inilah innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya Allah itu bersama dengan orang-orang yang sabar. Jadi apabila dalam diri guru ada kesabaran, kesabaran yang sangat tinggi, yang mana walaupun mungkin rasa gigitan dengan anak murid itu, tapi dalam gigitannya itu sebenarnya ia sayang sebenarnya dengan anak muridnya itu. Jadi inilah ambillah firman Allah yang tadi saya kongsikan, iaitu yang mana orang yang bersabar ni memang ganjaran pahalanya begitu tinggi. Jadi memang dalam kita ni menanai amanah, menanai tanggungjawab yang diberikan dalam kita ni melaksanakan amanah itu. Pastikanlah jua dalam kesabaran itu, pastikan dalam kita ni bekerjaya itu, apa saja sebenarnya kerjaya, pastikan lillahi ta'ala. Apabila kita ni mengutamakan Allah dalam semua perkara, maka insya-Allah selepas itu kita ni akan dapat mengawal emosi kita ni, dapat mengawal kemarahan kita ni. Jadi samalah apabila guru itu bersabar, terus bersabar, tapi dalam masanya bersabar itu terus berusaha untuk mendidik anak bangsa ini dengan bermacam-macam pengorbanan. Jadi insya-Allah Allah akan bantu. Itulah yang paling penting. Allah akan bantu. Jadi guru-guru jangan juga kurang berdoa, minta bantuan daripada Allah. Jadi dengan doa, kesabaran dan juga dengan usaha dan juga pengorbanan dari seorang guru, insya-Allah akan menjadikan kita ni, kalau boleh tak, insya-Allah kita ni akan dapat buat. Kita ni dapat kawal tu baik murid katanya tu ramai. Itulah insya-Allah. Jadi apapun kita ucapkan terima kasih kepada Ustazah Siti Juhaidah binti Haji Bujang, merupakan pegawai agama, kerana berkesudian untuk berkongsi sama untuk sama-sama kita ni memberikan satu tanda penghargaan juga kepada para guru. Terima kasih sekali lagi, insya-Allah kita akan berjumpa lagi Ustazah. Insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.